Dan orang yang kedekut adalah orang yang kita akan lihat dia akan kehilangan banyak perkara dalam hidupnya. Mungkin rumahnya besar, tapi Allah menghilangkan kegembiraan daripadanya. Mungkin hartanya banyak, Allah menghilangkan kasih sayang penting di dalam hidupnya. Saudara dan saudari sekalian, pengurusi, boleh sambung lagi ya? Okay. Berapa minit begitu? Dengar berapa minit? Saya, masa bila orang patut sedekah? Saya nak sebut beberapa poin. Masa bila kita patut sedekah? Satu orang datang kepada Nabi SAW dan kata kepada Nabi, ayyu as-sadaqati a'zam. Wahai Rasulullah, sedekah apa yang paling besar pahala dia? Nabi SAW kata, anta saddaqa wa anta sahihun syahihun takhshal faqra wa ta'malul ghina. Nabi kata sedekah yang paling baik ialah sedekah yang ketika engkau sehat dan ada rasa kedekut dalam diri kau. Takhshal faqra, ketika engkau bimbangkan kefakiran, wa ta'mal ghina, dan harapkan kekayaan. Wala tumhil hatta balagatil hulqum fataqul li fulani hadha wa li fulani hadha qad kana lil fulan. Nabi kata, jangan tunggu sampai satu peringkat dah nyawa mai kat halkum lah, masa tu barulah kita kata, Nabi kata, kita kata hak ni bagi kat sekian, hak ni bagilah kat orang ni. Nabi kata memang pun akan jadi hak milik orang itu. Maka the best sedekah, pahala yang paling banyak ialah sedekah semasa kita sihat. Dan kita, Nabi kata, masa tu takut kemiskinan dan inginkan kekayaan, ada rasa kedekut dalam diri, masa tu kita bersedekah. Itulah the best sedekah yang boleh manusia buat. Yang berikutnya, pada pandangan manusia, pelacur adalah merupakan buruk. Dan pada pandangan manusia juga, di kalangan manusia ni, kata pelacur buruklah. Dan kalau kata anjing di kalangan binatang, tak eloklah. Tapi di dalam hadis Nabi SAW, semua orang baca hadis ni, Nabi kata ghufira limra'atin mumisatin, diampunkan kepada seorang wanita pelacur, marrat bikalbin ala ra'si rakin yalhath, dia lalu pada seekor anjing duk pusing-pusing di keliling telaga, lidahnya terkeluar. Anjing itu yakadu yaqtuluhul 'atshu, hampir kehausan, haus itu membunuh dia. Kata Nabi SAW, fa naza'at khuffaha, dia pun pelacur ni dicabut kasut dia, wa awsaqathu, kemudian dia ikat kasut dia itu, wa naza'at lahul ma, kemudian dia pun turunkan kasut tu dengan wa awsaqathu bi khimariha, dia diikat kasut dia itu dengan, dia ambil tudung dia tarik bagi panjang, dia ikat kasut dia, dia buat tali, dia lepaskan kasut dia itu ke dalam telaga. Kemudian dia tarik dengan kasut dia itu, naiknya air. Fa naza'at lahul ma'a, kemudian dia tarik air untuk anjing tersebut. Kata Nabi, fa ghufira laha lidzalika, Tuhan ampunkan dosanya disebabkan itu. Hadis ini ada diskusi panjang di kalangan sarjana. Macam mana dengan sekali minum anjing? Kalau orang Melayu kadang-kadang dia tengok anjing dia baling batu, sebagainya. Tapi dalam hadis ni, wanita pelacur bagi minum anjing, dia dapat keampunan. Kata sebahagian sarjana, kerana bukan soal air itu,
Tapi soal keikhlasan dia apabila dia telah memberikan minum kepada anjing tu. Maksudnya di atas keinsafan diri dia, rasa tanggungjawab dia menyelamatkan nyawa yang lain, maka Allah Subhanahu wa taala telah mengampunkan dia. Ini adalah kelebihan sedekah. Yang last, pasal ada kaitan dengan kita ni, bagi tuan-tuan yang telah menderma membelanjakan untuk membantu projek MAIBS ini, manusia boleh sedekah untuk diri dia, dia juga boleh sedekah untuk kaum keluarga dia ataupun untuk ibu ayah dia yang telah mati. Seorang sahabat nama Sa'ad bin Ubadah, dia tanya Nabi SAW, dia kata, ya Rasulullah, ummi uftulitat nafsuha, ibu aku meninggal, azunnu law takallamat tasaddaqat, aku percaya kalau mak aku ni boleh bercakap lagi, masih hidup lagi, dia akan bersedekah. Fahal laha ajrun law tasaddaqtu anha, adakah ibu aku akan dapat pahala jika aku sedekah untuknya? Yang ni kita pergi sedekah, dia nak sedekah, dia niat untuk ibu dia. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata Rasulullah, na'am, ya, kau dapat pahala, dia dapat pahala. Dan ini adalah salah satu perkara yang kebaikan yang boleh dilakukan oleh seorang anak kepada ibu ataupun ayahnya. Maka kita, di samping kita sedekah apa-apa tu, kita niat untuk diri kita, dan niatlah juga untuk orang-orang yang kita sayang yang mungkin telah meninggal, supaya itu termasuk di dalam amalan saleh yang mana kita buat dan Allah sampaikan kepada mereka. Hadirin dan hadirat sekalian, yang terakhir ialah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata, anfiq ya ibna Adam unfiq alaih, wahai anak Adam, kamu belanjalah pada jalan aku akan belanja untuk kamu. Dan ini dikatakan bahwasanya pelayan Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, apabila Ibnu Umar mengagumi sesuatu dari harta, niscaya ia akan mempersembahkan kepada Allah. Jadi Ibnu Umar ini setiap ada baju baru, ada apa saja yang dia sangat suka dari harta, selalu saja dia begitu suka langsung dia infakkan saja dulu, untuk menggugurkan perasaan cintanya berlebihan pada barang tersebut. Nafi' berkata, dan hamba sahayanya mengetahui akan hal itu. Lalu ada salah seorang dari budak-budaknya bersemangat untuk beribadah di masjid. Dan ketika Ibnu Umar melihat keadaan dirinya yang bagus tersebut, maka dia memerdekakan hamba tersebut. Namun para sahabat berkata kepadanya, wahai Abu Abdurrahman, maksudnya wahai Ibnu Umar, demi Allah tidaklah mereka itu kecuali hanya membohongimu. Jadi rupanya Ibnu Umar ini suka kalau lihat ada baju baru, dia lihat dia suka, langsung dia sedekahkan. Dia takut nanti jangan cintanya berlebihan pada harta tersebut membuat dia tidak berinfak di jalan Allah. Sampai dia punya beberapa orang budak, ada budak-budaknya yang tahu Ibnu Umar suka infak sesuatu yang baik di jalan Allah. Maka dia sengaja ibadah di depan Ibnu Umar. Maka Ibnu Umar memerdekakan, yang sudah baik ibadahnya dimerdekakan. Seperti itulah. Maka yang terjadi teman-teman sekalian, ada beberapa sahabat mengatakan, hai Abu Abdurrahman, maksudnya hai Ibnu Umar, sesungguhnya mereka membohongimu. Kata Ibnu Umar, barang siapa yang berdusta terhadap kami karena Allah, niscaya kami tertipu juga karena Allah. Tiap pahalanya akan ada, tidak ada masalah dengan itu. Ayyub bin Wa'il berkata, Ibnu Umar diberikan uang 10.000, lalu ia membagi-bagikan harta tersebut, lalu keesokan harinya ia meminta makanan untuk binatang yang dikendarainya dengan 1 dirham utang. Jadi dia berinfak 10.000 dirham, besoknya dia mau kasih makanan kudanya, nggak ada. Maka dia utang 1 dirham karena sukanya dengan sedekah. Nafi' berkata, apabila Ibnu Umar membagi-bagikan 30.000 dalam satu majlis, kemudian 3 bulan baru, tiba bulan baru, pastilah ia tidak makan dengan sepotong daging pun, karena sudah membagi-bagikan hartanya. Abu Nuaim meriwayatkan dari Muhammad bin Qais, dia berkata, tidaklah Abdullah bin Umar makan kecuali bersamanya orang-orang miskin, hingga hal tersebut mempengaruhi kesehatan tubuhnya. Abu Bakar bin Hafs juga berkata, bahwasanya tidaklah Abdullah bin Umar makan suatu makanan kecuali bersamanya anak yatim. Kisah yang lain Aisyah radhiyallahu anha, untuk menguatkan kisah-kisah masalah sedekah ini adalah dalam kitab Muwatta, Imam Malik menukil bahwasanya telah sampai kepadanya dari Aisyah istri Nabi SAW
bahwa seorang miskin meminta kepadanya, sedang dia berpuasa dan tidak ada suatu makanan pun di rumahnya kecuali roti kering. Lalu dia berkata kepada pelayannya, berikan roti itu kepada orang miskin yang sedang minta. Pelayan berkata kepada Aisyah radhiyallahu anha, ya, tidak ada lagi makanan yang dapat anda makan nanti pada saat berbuka. Kata Aisyah, berikan roti itu kepadanya, jangan ditolak. Lalu dia pun berkata, lalu saya atau aku memberikannya. Dan di sore hari, kami pada saat menjelang buka puasa, dengan hikmah Allah tiba-tiba ada seseorang mengirim hadiah dari satu keluarga yang isinya adalah seekor domba yang utuh, yang sudah ditutupin, dimasak dan menggunakan minyak za'faran. Wangi sekali makanan tersebut. Lalu Aisyah memanggilku untuk berbuka puasa bersama, seraya mengatakan, makanlah makanan ini, hal ini lebih baik daripada rotimu tadi. Artinya keyakinan luar biasa dari Aisyah bahwasanya Allah pasti akan memberikan kepadanya makanan. Ya. Juga dalam riwayat lain tentu banyak sekali kisah tentang Aisyah anha ini, tapi yang jelas ada riwayat yang lain Ummul Mukminin Zainab binti Jahash. Ada hadis Nabi SAW yang berbunyi kepada istri-istri beliau pada saat lagi kumpul, beliau mengatakan bahwa orang yang paling cepat menyusul aku nanti kalau aku meninggal, kata Nabi SAW, adalah orang yang paling panjang tangannya di antara kalian. Tapi Nabi SAW tidak jelaskan apa yang dimaksud ini. Apa kata Aisyah? Lalu kami, para istri-istri Nabi, selalu saling mengukur tangan kami agar mengetahui siapa yang paling panjang tangannya. Ya, jadi sering kali ditaruh bersebelahan atau ditaruh di tembok diukur siapa yang paling panjang tangannya. Karena berpikir ini pasti yang lebih dulu menyusul Nabi, dan kalau menyusul Nabi artinya orang itu dicintai oleh Nabi SAW. Ya. Sebagaimana terjadi juga pada kasus Fatimah. Adalah yang Nabi SAW bisikan, engkaulah keluargaku yang paling awal menyusulku. Lalu Aisyah melanjutkan, dan ternyata istri beliau yang paling panjang tangannya adalah Zainab. Dan kami menemukan pada saat dia meninggal setelah Nabi SAW, tangannya adalah yang paling pendek di antara kami. Ternyata bukan itu yang dimaksudkan. Dan setelah ditelusuri ternyata Zainab adalah orang yang suka bersedekah dengan hasil buatan tangannya sendiri radhiyallahu anha. Jadi misal, kalau dia mau memberikan kulit, baju kulit misalnya untuk para mujahidin di musim dingin atau bersedekah, dia nggak kasih kulit mentah, disulam, dibuat sama dia, dijahit untuk jadi baju kemudian dikasih. Kemudian makanan, dia tidak pernah memberi makanan mentah, tapi dia langsung memberikan makanan yang banyak, ya, makanan yang sudah dimasak dengan tangannya sendiri lalu dia bagi, dan ini tidak dikerjakan oleh umumnya ummahatil mukminin. Makanya Zainab radhiyallahu menyusul Nabi alaihissalatu wassalam. Ada kisah juga Abu Dahdah radhiyallahu anhu. Nanti juga ini ada kisah sendiri sahabat ini mulia. Abdullah bin Mas'ud mengatakan radhiyallahu anhu, pada saat turun firman Allah dalam surah Al-Baqarah ayat 245, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, man dzalladzi yuqridullaha qardan hasana. Yang artinya, siapakah yang mau memberi pinjaman kepada Allah, pinjaman yang baik? Ya, maksudnya menafkahkan di jalan Allah. Abu Dahdah radhiyallahu anhu sahabat Nabi berkata, wahai Rasulullah, apakah Allah hendak meminta pinjaman dari kita? Kata Nabi SAW, ya benar wahai Abu Dahdah. Maka Abu Dahdah berkata, ulurkan tangan anda ya Rasulullah. Maka Nabi SAW ulurkan tangannya. Maka Abu Dahdah pun memegang tangan Nabi SAW mengatakan, ya Rasulullah, aku telah meminjamkan kebunku yang berisi 600 pohon kurma untuk Allah. Lalu kemudian Nabi SAW menerima, ya. Sedekah nih yang berkaitan dengan tema kita hari ini. Dan aku memerintahkan kalian agar kalian bersedekah. Untuk apa sedekah? Ini dikasih permisalan. Fa inna mathala dzalika kamathali rajulin. Orang yang bersedekah itu seperti seorang lelaki asrahul adu, yang ditawan oleh musuh, ditawan, diikat oleh musuh. Fa'auzahu yadahu ila unuqih, tangannya kasih rantai ke lehernya. Antum tahu orang-orang dulu kalau kasih rantai itu ke leher, dibelenggu itu orang. Wa qaddamu liyadribu unuqah, lalu diseret untuk ditebas lehernya. Ini permisalan orang sedekah seperti orang tadi yang ditawan oleh musuh, kemudian dia diikat
dengan rantai ke lehernya, lalu diseret untuk ditebas lehernya. Faqal, lalu orang ini mengatakan, jangan kalian bunuh aku. Ana afdihi minkum bil qalil wal kathir. Jangan kalian tebas dia. Aku akan menebus dengan sedikit dan banyak. Berapa aja aku tebus. Fafada nafsahu minkum. Akhirnya orang yang seharusnya dibunuh itu menebus dirinya dengan sedekah. Jadi sedekah itu pada hakikatnya kita menebus diri kita dari azab Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wa amurukum an tadhkurullah. Yang kelima, aku perintahkan kepada kalian berzikir kepada Allah. Fa inna mathala dzalika kamathali rajulin kharaja al-adu fi atharihi sirah. Permisalan orang yang suka berzikir seperti seorang lelaki yang dikejar oleh musuh. Segera dikejar cepat musuhnya dan dia pun lari. Hatta idza ata al-hisn hasin fa ahraza nafsahu minhu. Kemudian dia bisa masuk ke sebuah benteng dan dia tutup pintunya, selesai. Dia selamat dari godaan musuh. Kadzalikal 'abdu la yuhrizu nafsahu minasyaitan illa bidzikr. Kita ini tidak akan selamat dari godaan syaitan kecuali dengan zikrullah. Sebagian kita hanya berzikir setelah sholat. Setelah itu enggak. Seharian ngapain mulut? Ngapain lisanmu sehari? Kalau selesai sholat hanya beberapa menit, Ustaz, iya kan Ustaz? Yang lainnya nggak wajib. Betul. Kita di dalam dunia dikasih musuh namanya syaitan. Syaitan tuh godain kita terus. Gimana kita menyelamatkan diri kita? Ditagih dengan zikrullah. Orang yang banyak zikir rasakan ya. Rasakan jemaah. Antum kalau seharian rasakan, antum coba. Antum kadang-kala ada yang namanya trial ya. Apa? Trial. Bahasa Inggris itu trial. Bahasa Indonesianya percobaan. Antum coba, laksanakan. Yang sunnah-sunnah antum amalkan, antum akan rasakan. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi dan hadis ini sahih. Maka jemaah, kalau kita berbincang lebih detail lagi tentang faedah dari sedekah. Untuk apa kita bersedekah? Di surat Ibrahim ayat 31 Allah mengatakan, "Qul li ibadi." Katakan buat hamba-hambaku. Katakan. Ini pengumuman. Allah memberikan pengumuman kepada hamba-hambanya yang suruh nyampaikan siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lewat Al-Qur'anul Karim. Qul, katakan li ibadi, untuk hamba-hambaku, alladzina amanu, yang beriman. Yang enggak beriman jangan dengerin. Ini pengumuman khusus. Tapi yang jadi masalah kita yang beriman, ana baru tahu kalau ada pengumuman, Ustaz. Karena kita nggak tahu artinya. Maka pelajari. Surat Ibrahim ayat 30. Apa pengumuman dari Allah buat orang-orang yang beriman? Yuqimus shalah. Hendaklah mereka mendirikan salat. Wa yunfiqu mimma razaqnahum. Dan agar mereka berinfak, bersedekah dari apa yang kami rezekikan kepada mereka. Jangan pelit tentu. Kalau seorang ayah ngasih sama anaknya, Masya Allah, anak dikasih, nak ini 100.000 aku kasih, 50-nya sedekah. Anak itu sedekah nggak kira-kira? Siap bah? Duit dikasih sama bapaknya. Ini pemberian, kenapa aku nggak nurut? Aku kalau nggak nurut nanti nggak dikasih sama apa? Orang kan berpikir seperti itu. Disuruh sedekah, anak itu insya Allah sedekah. Pulang deh, nak kau sedekah nggak? Enggak ya, umpamanya. Itu nggak dikasih lagi sama bapak. Maka Allah katakan mimma razaqnahum, dari apa yang kami rezekikan kepada mereka. Ingat, itu rezeki dari Allah. Sirran wa alaniyah. Dia sedekah sembunyi-sembunyi dan terang-terangan. Artinya kita sedekah di dalam semua kondisi. Min qabli an ya'tiya yaumun la bai'un fihi wa la khilaf. Sebelum datang hari enggak ada perdagangan. Mau dibuat apa duitmu? Nanti kalau ada hari kebangkitan pada hari kiamat, engkau ketika mati ninggalkan duit 5 triliun, ada gunanya? Mau beli, aku mau beli apa nanti? Nggak ada cuma, nggak ada perdagangan nanti, nggak ada sohib lagi, selesai. Habibati fillah, maka kembali kita berbicara tentang sedekah.
Yang pertama, keutamaan sedekah atau keistimewaan sedekah. Sedekah itu bukti iman. Bukti. Orang yang bersedekah, insya Allah mukmin nih. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Was-shadaqatu burhan." Sedekah itu bukti. Ketika kita mencari bukti tentang sesuatu, kita akan cari bukti. Dan kalau kamu bukti orang beriman, sedekah. Orang yang suka bersedekah mengeluarkan duitnya, itu bukti beriman. Dia beriman dengan semua ayat-ayat yang mengatakan akan dikasih ganti. Dia beriman kalau dia hamba Allah dan Allah nyuruh dia bersedekah. Anggit, main janda bawa anak. Abang ambil sekilo rambutan, duk timbang. Timbang-timbang lebih. Dia buat keluar balik sebiji. Kurang pula dah. Buh balik. Lebih pula dah. Lalah dia buat keluar ambil pisau kerat tu. Buh, baru cukup sekilo. Kedekuknya. Apa ni? Nega nasi lemak. Telung tu potong 8. Ambil pembaris sukat. Bubur lah kerat 2 buh. Kira betara tu. Ayak ais. Ayak kosong. RM1. Lah, awaknya berkira sangat. Taknya untung dengan sebab bubur RM1. Tak kaya lah. Tapi kalau kamu sedekah, Tuhan jamin kaya. Akak-akak kita ada buah pelam, duk buah depan rumah kita. Bungkus dengan paper. Jiran mengandung. Mat, bini aku mengandung, Mat. Dia duduk mengidam buah pelam dalam pokok hang. Boleh minta sebiji 2? Tak apa, Kak Leha hang mengidam. Dia bagi sebiji. Leha cekak pinggang. Sampai rampin pinggang. Orang usaha 2 tahun bagi ke orang pula. Tu dia Kak Leha, oi. Sedekah lah. Kenapa abang? Bidin nak apa? Bini dia mengidam. Duk nak pelam kita tu abang bagi sebiji. Tak apa ke? Oh, sebiji kan cukup. Bagi lagi. Dia ada minta sebiji. Tuan-tuan tengok. Tunggu sehari 2 hari. 1 kotak harum manis mai pada Perlis. Assalamualaikum. Salam. Haji. Ini. Makcik Gaya pada Arau. Kirim Perlis ni. Aram harum manis ni. Sebiji kita sedekah kat jiran. 12 biji. Allah ganti. Apa kita takut? Dia bagi pada jalan yang kita tak tahu. Hidup kita barakah dengan sebab kita sedekah. Ni berapa banyak kuih raya tak habis makan ke? Raya puasa banyak kuih pun tak habis. Raya haji baru ni pun tak habis. Alman London, Alman Bandar Baru. Cubalah malam ni ada ceramah bawa mai bagi seorang satu. Banyak kuih tu. Tak habis pun. Beli meruku ada lagi, rempeyek ada lagi. Ni kadang-kadang duk makan kacang kuda seorang-seorang dia. Dengar ceramah. Kan dia bagi orang sebelah. Orang sebelah duk ngah tengok ni. Lala orang sebelah tanya, kacang kuda kan? Itu tandanya dia minta. Jenis tak kerti bahasa. Dia kata kacang kuda. Itu kedai tu. RM2. Api beli. Kedekuk sungguh. Ada dengar ceramah ni, dia bukan dengar ceramah, dia makan. Tengah-tengah dia makan, ustaz tengok dia. Berhenti. Kebam penuh lah mulut. Ustaz tengok belah sini, telan tuan. Tu dia lapar sungguh. Sedekah paling besar pada siapa pahala? Yas'alunaka madza yunfiqun qul ma anfaqtum min khair falil walidain. Sedekah yang paling besar pahala pada mak bapak. Paling besar pahala infak mak kita, ayah kita. Mak kita bukan makan nasi habis 7 kawa. Dalam surah Al-Baqarah tak silap ayat 268, apa kata dia? Asyaitan. Dengar ni syaitan. Asyaitan. Dengar ni syaitan punya. Marah korang hajak lu syaitan pula. Tarik. Dengar ni panggil syaitan. Wahai manusia. Wahai syaitan marah pula.
Syaitan ni Al-Baqarah 268 tak saya. Kalau ada smartphone tiba tengok betul ke tidak? Asy-syaitanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un hakim alim. Alim wallahu wasi'un alim. Syaitan start dengan syaitan tu. Kali imam Allah ghairil maghdubi alaihim waladdallin asyaitan. Apa pula kita ku setan ni? Syaitan kata Allah. Siapa cakap? Allah, we must believe. Kena yakin lah. Syaitan ni, apa fungsi dia? Kalau bab-bab zikah ni. Ya, apa nama ni? Asyaitanu ya'idukumul faqra. Siapa rajin sedekah, makin papa ke dana. Malam ni kalau ada, 10 kah? 5. 10 kah? 5. 5 setan tu. Bagi juga sifat setan tu ada. Lepas ni nak buang setan, 5 lagi. Baru malaikat. Sampai simple. Sampai kata, ustaz ni terjemah kasar ni. Tak, reality. Mutaraddid, makna taraddud, berbolak balik ni, nak derma ni. Kenapa dia? Syaitan janji. Hello, ladies and gentlemen, what I want to say to all of you tonight is, syaitan janji. Siapa rajin derma, makin papa ke dana. Siapa pakiang tak faham, papa ke dana. Fakir tu papa ke dana. Kalau miskin tak lagi, dia papa ke dana belum. Yang kedua apa dia? Wa ya'murukum bil fahsya. Yang kedua, orang yang derma ni apa dia? Syaitan ni dia kempen supaya kita buat benda keji. Al-fahish. Al-fahsya ni ayat lain kata zina, keji. Tapi dampak ni bukan zina. Kedekut. Syaitan suruh kita rajinlah kedekut. Kalau apa nak duit banyak, hamba kedekut. Hamba bagi, habis duit hamba. Sedangkan Allah janji orang rajin derma dapat apa dia? 2 maghfirah dan fadlan min Allah, dapat kelebihan ganjaran daripada Allah. Ampun dosa, derma malam ni RM5, 5 dosa hilang. 10. Macam tu ke Ustaz? Kalau kita buat 20, lagi berapa? 20. Tuan-tuan, sebab itu muslimin semua sekalian, kalau kita lihat peranan-peranan disebut sini pada dia, apa kata Allah dalam surah Nahl ini? Iaitu orang yang buat benda baik dapat kehidupan yang bahagia. Tuan-tuan dan puan sekalian. Yang kedua apa dia? Akhirat. Walanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Kami akan berikan ganjaran dengan apa yang mereka lakukan di atas muka bumi nanti. Subhanallah tuan-tuan. Sebab dalam hadis Hasan sahih disebut apa dia? Hadis Hasan ni, mafhum dia, siapa yang ingin mengelak daripada keterikan panas dalam alam barzakh, maka bersedekahlah. Mafhum dalam lain, sedekah itu boleh menyejukkan orang daripada kepanasan alam barzakh. Tuan-tuan kena yakin, ibu-ibu, bapa sekalian, siapa yang tak derma niat malam ni nak buat kadewan, siapa nawai tu saja tak nak derma. Macam saya kata tadi, ku bagi dah duit ni hari Jumaat ni RM5. Minta lagi ceramah. Baik ku tengok wayang kat kereta. Allah mai ceramah, duit. Mai ceramah, duit. Mai ceramah, duit. Dulu tak ada apa mai ceramah kat duit, petih. Allah ni mai ceramah putih. Mai ceramah duit. Apa buat dia terus cakap. Zaman kan mak kira lah rumah.
Bagilah bau. Duk bagi. Lepas tu dah ngukik pulak lepak natap. Oh. Tuan-tuan, sampai dalam hadis ini bukan hadis yang kita kata hadis yang agak lemah. Dia kata ubatilah tadau mardakum bisadaqah. Walaupun dikatakan pada saya nampaklah sahabat dalam bincang bab hadis ni, berubatlah penyakit kamu dengan sedekah. Relevan hadis ni, hadis tadi dalam kubur. Kalau dalam kubur panas di sejuk, takkan sakit dari hilang sedekah. Nampak tak? Sedekah ada kaitan dengan iman kita kepada Allah SWT. Kalau malam ni di dalam masjid ini kita tahu kita ni kedekut tiang, tabung Jumaat tak pernah, duit merah tak pernah, duit biru je, dia suka sungguh dengan biru. Hak RM1 tu lah maksudnya. Duit hijau RM1, duit biru paling kurang 2 keping. Hak tu lah. 15 tahun dah duk main bayang Jumaat, tak pernah aku masuk duit RM5 punya kedekut. Tuan-tuan ketahuilah, sekurang mana duit yang kita bagi, sebanyak itulah iman kita dengan Allah Azza wa Jalla. Sebab janji untuk bayar balik ni Allah berjanji dalam Quran, siapa bagi untuk sedekah pada jalan Allah, aku ganti. Tuhan kata aku ganti 10 sampai 7 ratus kali ganda. Mula dengan 10 sampai 7 ratus. Tuan-tuan, dunia ke akhirat Allah janji tu? Dunia kemudian akhirat. Konsep sedekah ialah tiap-tiap sedekah yang kita bagi kemudian diterima oleh Allah, sedekah itu akan dibalas dan dibayar oleh Allah dunia dulu kemudian syurga. Ramai orang tak faham konsep ni, kesian kat mereka. Ramai orang tak dapat nikmat ni. Tuan-tuan, bila satu orang dia dapat nikmat sedekah, dia tak risau untuk berkurang 50%, dia tak risau langsung. Apabila satu orang ditunjukkan oleh Allah tentang bagaimana Allah membayar kepada mereka dengan 10 kali ganda, kadang-kadang 20, kadang-kadang 50, kadang-kadang 700 kali ganda. Ini janji Allah dalam Quran. Bila satu orang Allah tunjuk kat dia takkan tinggal sampai dia mati. Tiap-tiap hari dia akan bagi, setiap hari. Kalau bulan puasa, kata Ibnu Abbas, kana Rasulullah ajwadan nas, bahwasanya Rasulullah manusia yang paling dermawan di kalangan kami. Ibnu Abbas bila cerita tentang kedermawanan, dia tak sebut Abdul Rahman bin Auf, dia tak sebut Abu Bakar, dia sebut Rasulullah. Tuan-tuan tahu apa siapa? Bila saya mengajar kitab sirah, baru saya jumpa jawapannya. Ada orang dia bagi dana untuk rumah Allah ni untuk satu bata aja, tapi Allah ganti dengan dia dengan syurga. Apa siapa? Kejujuran dan keikhlasan. Hak tu penting. Nak bagi duit, istighfar banyak-banyak. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Ludah belah kiri bukan dengan kahak lah. Ludah angin sagi tuih belum. Kan? Ludah dengan angin yang belah kiri, istighfar, bagi kerana Allah. Bagi kerana Allah. Ada orang Nabi kata dia bagi untuk bina rumah Allah sebesar tempat untuk seekor burung kecil duduk ya. Nabi sebut hadis tu. Burung pipit tu dia duduk besar tu ya, dia bagi duit untuk buat rumah Allah. Tapi Allah ganti dengan satu istana dalam syurga. Pasal apa? Pasal dia jujur. Ikhlas pun penting juga tuan-tuan. Jadi Rasulullah ni kata para sahabat, dialah Rasulullah lah yang paling dermawan di kalangan kami. Nak banding dengan walaupun Abu Bakar bagi semua harta dia dalam perang Tabuk. Abu Bakar bukan semua. Nabi tanya, apa yang kamu tinggal? Allah dan Rasulnya. Allahu Akbar. Pasal Ibnu Abbas dan para sahabat lain apabila bercakap tentang kedermawanan, mereka tidak sebut nama sahabat-sahabat yang masyhur seperti Uthman ibn Affan. Pasal sebut Nabi? Jawapan dia ialah bila tuan-tuan rajin baca kitab sirah, renung kitab sirah ulang banyak kali, apa semua baca kitab sirah pengarang ni, tengok kitab Syama'il, tuan-tuan akan tengok dalam tu rupanya Rasulullah ni
bila dia bagi sampai di rumah dia tak ada sebentuk cincin pun. Abu Bakar bila Abu Bakar bagi, dia bagi yang tunai. Emas masih ada, kuda masih ada, tanah masih ada. Maksudnya bukan dia bagi keseluruhan. Berbanding dengan Rasulullah, kalau dia bagi yang duk di badan dia pun dia bagi. Contoh, Nabi pakai ridak baru, Nabi buka tabur ridak kan baru. Orang tegur, ya Rasulullah, cantik ridak. Nabi ambil, Nabi buka tabur dia. Sahabat-sahabat Madinah semua reti, kalau Nabi pakai apa pun jangan puji depan dia. Semua sahabat tahu ini kaedah. Jangan siapa-siapa duk dipuji Nabi SAW depan Rasulullah. Cuma ada RM20. Saya segeram sikit sangat duit saya tu. Saya nampak ada orang susah 2 orang, saya bagi dia RM20. Lepas habis saya ceramah, tiba-tiba ada satu orang kakak akan bagi jumpa saya, bos dia. Dia kata, Ustaz ni duit raya untuk anak Ustaz ada 2 orang kan? Dia bagi. Saya kata, kakak puan saya tak ambil. Dia kata, duit raya anak bukan untuk Ustaz. Baiklah, saya pun ambil. Anak akak ada berapa? Dia kata, anak saya semua dah besar-besar. Ustaz tak ada duit raya dah. Saya pun ambil duit tu. Tapi saya tak tengok lah. Sampai atas kapal terbang masa nak balik, saya buka 2 sampul duit raya. Tengok ada 200. Saya percaya, bila beri satu Allah balas berapa? 10. Kat Karachi ada kawan saya ustaz nak balik, bapak sakit tak ada duit. Kat airport dia ada RM100, tiket RM1,000 nak balik masa tu, dia sedekah RM100. Tiba ada orang bagi RM1,000 dekat airport. Dia tak minta, tak cakap kat orang pun dapat. Saya dah try 100, saya dah dapat RM1,000 dah. RM1,000 pun saya pernah sedekah dah, dapat habis pahala. Cerita dia dapat dah RM10,000. Cuma RM10,000 you tak apa sampai hati nak keluarkan. Rasa macam termenung pula kalau RM10,000 ni kan. Rasa. Tapi tuan-puan sekalian belajar memberi kerana Allah SWT. Sementara saya ni tuan-puan boleh letak tu tabung yang bergerak tu. Mudah-mudahan Allah SWT tambahkan untuk tuan-puan kebaikan. Menyumbang sama-sama. Jangan risau. Jangan risau, tak ada yang rugi. Ada seorang alim, ada sekali orang gila datang minta makanan. Makanan punya banyak. Ada satu makanan isteri dia masak special untuk dia. Ni kisah benar. Dia baru nak makan, ada orang datang. Dia kata ambil makanan yang paling sedap ni bagi ke orang gila tu. Lepas bagi, anak dia semua dengar oleh semua marah. Kata apa ni makanan isteri ustaz masak khas untuk ustaz sedap. Kenapa nak bagi kat dia? Dia tu ke orang gila. Bagi makan mana pun dia makan orang gila. Kata ustaz dia yang gila dia. Aku tak gila. Maksudnya ialah dia gila. Aku beri bukan kerana dia. Aku beri kerana Allah yang sedang menilai aku. Dan Allah yang sedang menilai aku. Saya ada kawan duduk kat meja. Tengah duduk-duduk. Tiba ada orang datang. Dia suruh pergi. Saya kata kenapa halau dia orang? Kenapa halau masa cerita kat kedai lah. Dia kata banyak sangat minta macam ni. Saya tanya dia berapa banyak dah bagi. Minggu ni dah bagi. Banyak bagi minggu ni. Tak ada lagi ustaz. Bulan ni dia bagi. Tak juga. Tahun ni pernah bagi. Memang tak pernah bagi. Jadi jangan kira berapa banyak kita nak bagi. Berapa banyak orang minta. Tapi berapa banyak yang patut kita beri.